Diriwayatkan oleh Anas, pembantu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik ni suka bantu Rasulullah. Dan dia mengatakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Rasulullah sebut, "Idza qara'al mu'min ayatul kursi." Ketika mana seorang mukmin baca ayat kursi. Kemudian waja'ala thawabaha li ahli al-qubur, dan diniatkan pahala bacaannya dituju pada orang yang meninggal dunia, orang yang ahli al-qubur itu. Ada qala Allahu ta'ala fi kulli qabrin mu'min min al-mashriq ila al-maghrib 40 nuran. Allah masukkan cahaya dalam kubur itu daripada timur dan barat sebanyak 40 sinaran cahaya daripada Allah. Siapa yang pergi ke kubur je, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut dia baca ayat kursi. Baca je ayat kursi, Allah Taala masukkan dalam kubur dia mukmin minal masyriqi ilal maghrib, daripada timur dan barat, dan wawasa Allah, dan Allah bagi cahaya 40 cahaya pada setiap kubur orang mukmin yang ada di timur dan barat. Wawasa Allahu azza wa jalla alaihim madaji'ahum. Waktu mana dibaca je ayat kursi di atas kubur itu, Allah lapangkan kubur-kubur itu. Allah jadikan kubur itu menjadi luas. Lapangnya orang yang soleh yang datang. Ini kelebihan. Kelebihan orang mukmin yang datang ke kuburan. Kemudian dalam keadaan wa'atallahu liqari'i thawaba sittina nabiyan, dan Allah bagi kepada pahala kepada orang yang baca ayat kursi ini sebanyak lebih kurang 60 nabi-nabi.